siapa saja yang menjadi apa, apa ni permanent resident dalam negara kita ini dengan mudah-mudahnya untuk anak mereka dilahirkan automatik jadi warga negara. Isu kewarganegaraan merupakan perkara yang amat sensitif kerana ia melibatkan kedaulatan negara dan maruah rakyat Malaysia. Cadangan yang dibentangkan oleh Datuk Sri Hamzah Zainuddin, Ketua Pembangkang, memberi tumpuan kepada masalah dokumen pengenalan diri di Sabah dan Sarawak yang berlarutan sekian lama. Menurut beliau, penyelesaian jangka panjang yang perlu dipertimbangkan adalah pemberian dokumen sementara seperti MyCast yang boleh membawa kepada taraf penduduk tetap PR dan akhirnya kewarganegaraan. Pendekatan ini dilihat sebagai langkah strategi untuk memastikan semua individu di Malaysia memiliki dokumen yang sah sekaligus mengurangkan risiko kemasukan pendatang tanpa izin. Namun, cadangan untuk menunggu sehingga 15 hingga 20 tahun sebelum seseorang layak dinaik taraf, status kewarganegaraan mungkin memerlukan perbincangan lebih mendalam untuk memastikan keadilan kepada semua pihak terjamin bagi rakyat di Sabah dan Sarawak yang telah lama menetap tetapi tidak mempunyai dokumen pengenalan, tempoh yang lama untuk menunggu status kewarganegaraan ini boleh memberi kesan kepada kehidupan mereka, terutamanya dalam aspek pekerjaan, pendidikan dan kebajikan sosial. Selain itu, isu pengurusan dokumen pengenalan ini bukan sahaja terhad kepada Sabah dan Sarawak tetapi juga merangkumi seluruh Malaysia. Penduduk tanpa dokumen yang sah seringkali menghadapi pelbagai cabaran termasuk kesulitan mendapatkan akses kepada perkhidmatan asas seperti kesihatan dan pendidikan oleh itu pendekatan yang lebih inklusif dan menyeluruh diperlukan bagi menangani masalah ini di peringkat nasional bukan hanya tertumpu kepada kawasan tertentu sahaja dengan adanya sistem pengenalan yang lebih cekap dan tersusun ia akan membantu memudahkan pemantauan terhadap penduduk yang sah dan mengurangkan masalah pendatang tanpa izin isu ini juga menyentuh tentang keselamatan negara di mana sempadan Malaysia mudah dicerobohi oleh itu, langkah tegas perlu diambil bagi memastikan semua yang berada di dalam negara mempunyai identiti yang sah dan diiktiraf oleh kerajaan. Selain itu, kawalan sempadan yang lebih ketat juga diperlukan bagi menghalang kebanjiran pendatang tanpa izin yang boleh menjejaskan kestabilan negara. Jika tidak ditangani dengan baik, masalah ini boleh menyebabkan peningkatan dalam jenayah rentas sempadan seperti penyeludupan manusia, dadah dan barangan haram. Namun begitu rakyat tertanya-tanya dalam mempersoalkan walaupun warga asing dan parti tiada dokumen dan tidak ada kena mengena dengan negara ini, begitu mudah mereka melakukan perniagaan sesuka hati tanpa tindakan tegas. Jika ada tindakan sekalipun, ia hanya berlaku selepas aduan daripada rakyat dan video yang diwiralkan. Rakyat Malaysia yang memiliki kad pengenalan IC pun merasa seolah-olah wujud ketidakadilan di mana warga asing seolah-olah mendapat layanan yang lebih mudah. Manakala mereka sendiri sering terikat dengan pelbagai peraturan yang lebih ketat. Cadangan Hamzah untuk menyokong pindaan yang baik demi kepentingan negara patut disambut positif. Namun pelaksanaan dan tempo masa yang dicadangkan perlulah diperhalusi dengan teliti. Kerajaan perlu memastikan bahawa proses pemberian status kewarganegaraan ini dilakukan secara adil dan telur tanpa mengorbankan hak-hak rakyat Malaysia yang sedia ada. Dalam pada itu, sokongan dari semua pihak termasuk pembangkang untuk menyokong sebarang perubahan yang membawa manfaat kepada negara merupakan satu tanda kematangan dalam langskap politik negara dalam konteks yang lebih luas isu ini juga mengingatkan kita bahawa pengurusan kewarganegaraan dan dokumen pengenalan diri adalah perkara asas dalam memastikan rakyat Malaysia dilindungi di bawah undang-undang serta kedaulatan negara terpelihara. Penyelesaian jangka panjang seperti yang dicadangkan perlu mengambil kira kesan sosial, politik dan ekonomi terhadap negara untuk memastikan integrasi masyarakat dapat berlaku dengan baik dan harmoni. Isu kewarganegaraan ini adalah sesuatu isu yang besar. Ia merupakan uh, isu kedaulatan. Maka ia adalah merupakan sesuatu yang patut diambil kira oleh semua rakyat dalam Malaysia ini bahawa isu kewarganegaraan ini bukan sesuatu yang mudah. Kadang-kadang kalau saya hairan apabila rakyat Malaysia kata kita kena bagi mudahkan untuk mendapat kewarganegaraan ini. Apa yang kita mesti melayan orang luar yang nak jadi warga negara? Sepatutnya kita mesti menentukan segala apa yang kita lakukan ini mesti menjaga kedaulatan dan maruah sesiapa saja yang sudah menjadi rakyat Malaysia. Isu tentang lain yang dikatakan membantu supaya dapat membantu. Saya dengar rakan-rakan kata. Contohnya masalah yang ada di Sabah dan Sarawak. Isunya apa? Isunya mereka yang tidak mempunyai dokumen. Ini adalah sesuatu isu yang sudah lama dan saya semasa uh, memegang jawatan menteri dalam negeri saya memikirkan kalau di Sabah lah yang menjadi isu besar mengapa tidak kita mencari satu jalan untuk kita berikan kepada rakyat Sabah Sarawak ini yang tak ada dokumen ini satu lagi IC yang telah pun ada dalam negara kita iaitu MyCash sebagai contoh MyCash ini adalah merupakan uh, uh, IC sementara tiap-tiap lima -tiap tahun dia kena apply balik semula. Dan selepas 15-20 tahun, kita rasa dia ni betul-betul layak lah. Kerana dia ikut taat seperti apa yang dia lakukan. Pada saya tak salah untuk dia eligible untuk dapatkan uh, statusnya naik. Kalau daripada Green IC atau MyCast tadi, kita boleh untuk dia naikkan taraf dia untuk jadi PR atau permanent resident. Dan akhirnya selepas beberapa tahun, itu boleh difikirkan bersama dia boleh eligible untuk menjadi warga negara. Saya ingat isu ini adalah kerana nak memastikan supaya semua rakyat mesti atau sesiapa saja yang tinggal dalam negara mesti ada dokumen, mesti ada identiti. Kerana soal security sebagai contohnya. Saya faham bahawa Malaysia ini sebuah negara yang porous. Sepadanya mudah untuk dicerobohi. Maka sebab itu apa yang dilakukan ini adalah sesuatu yang baik untuk masa depan negara dan tidak pada saya tidak salahnya untuk kami di sebelah sini Kalau perkara yang baik ini akan kita sokong uh, Untuk kepentingan masa depan Yang mengherankan saya ni adalah Seperti tadi ada seorang uh, uh, ahli parlimen beruas Jumpa saya, ahli parlimen beruas jumpa saya Tuk, tengok menteri ni mudah saja bagi warga negara You dulu masa jadi uh, menteri susah sangat Eh, apakah kerana uh, memudahkan Dan saya fahamkan betul lah Menteri dah bagi 35 35000 untuk orang yang tidak jadi warganegara diberikan ke wargan Pada saya, sesihatan telah pun dilakukan. InsyaAllah bila sesihatan telah dilakukan, boleh lulus, kita lulus. On merit. Saya percaya bahawa menteri beri kerana meritnya dia eligible. Alhamdulillah. Sikit ya. Apa dia? Ya, saya dipahamkan bahawa RM30,000 tadi diberi sepanjang menteri menjadi uh, menteri KDN. Saya ulang, selapanya lebih daripada RM30,000. Jadi men menampakkan mudah dan murahnya kerajaan warganegara Malaysia. Apa pandangan laru? Terima kasih. Tidak, tidak, tidak. Saya, saya, saya tidak beragampan sebegitu rupa. Saya rasa yang berhormat menteri lakukan kerana merits ada. Mungkin siasatan telah pun dibuat bertahun-tahun. Tapi apa yang pasti, yang mesti kita lihat di sini adalah apabila seseorang itu telah diberikan dan kita sokong ini oleh kerana ibu atau masalah bapa, ibu yang melahirkan anaknya di luar negara itu, dulu-dulu kita tak bagi. Sekarang saya sokong. Kenapa? Kerana manifesto Perikatan Nasional mahu memberikan uh, taraf anak-anak yang dilahirkan di luar sana itu sebagai warga negara. Cuma kena ada mekanismenya. Bahawa selepas umur 18 tahun, dia kena renounce. Bahawa dia tidak lagi menjadi uh, negara bapanya di luar negara. Yang saya baca ni ada tempoh 4 tahun. Saya faham tempoh 4 tahun itu terlalu panjang. Yang kita risau ini adalah kerana anak-anak ni sampai umur 18 tahun dalam SPR secara automatik mereka boleh mengundi. Dan telah pun mengundi, Sampai umur 22 tahun, baru nak renounce. Ataupun dia tidak mahu menjadi warga negara Malaysia. Dia nak ikut bapak dia. Kan kita rugi. Orang telah pun mengundi. Uh, speaker, sabar sekejap. Sebab saya rasa ini saya nak menyokong. Kerana akhir ini, ini daripada PN yang, yang akhir. Sebab itu saya merasakan, apa yang kita lakukan ini adalah sesuatu yang diberikan tanggungjawab kepada ibunya untuk memastikan. Bukan hanya hak dia untuk anak dia jadi warga negara. Tetapi hak dia juga untuk menentukan sebagai rakyat Malaysia, sayangkan Malaysia supaya anaknya renown secepat mungkin untuk terus menjadi warga negara. Itu hatu, mesti ada mekanisme yang boleh supaya tidak menyekat uh, hak dia untuk mengundi dan dalam waktu yang sama tidak menjadikan sesuatu yang mungkin menyebabkan rakyat Malaysia marah kepada apa yang kita lakukan hari ini. Satu. Satu lagi yang saya dengar semalam, uh, air hitam bangun kata, kita sokong ucap tanya kepada Menteri kerana masalah kita hari ini adalah anak-anak PR ni. Mengapa tidak secara automatik kita bagikan PR? Pada pandangan saya, memang betul apa yang Menteri buat supaya ianya mesti mendaftar dan tidak diberikan secara automatik. Masalah hari ini yang timbulnya, oh anak itu nanti susah perbelanjaan untuk belajar sekolah, mahal kalau dibandingkan dengan rakyat Malaysia. Itu hal lain. Kalau kerajaan yang ada ini mahu melihat untuk membantu mereka ini, mudah ya turunkan kos perbelanjaan sekolah mereka. Tetapi bukan untuk memberikan keluarga negaraan status warga negara sewenang-wenangnya. Itu tak patut diberikan. We do not want one day sesiapa saja yang menjadi apa, apa ni permanent resident dalam negara kita ini dengan mudah-mudahnya untuk anak mereka dilahirkan automatik jadi warga negara dan tidak pun menghayati kerana dia lahir semata-mata kerana darah atau ataupun uh, apa undang-undang yang telah pun kita berikan. Kalau dokumen-dokumen yang mesti kita lahirkan dalam negara ini paling besar sekali adalah apa yang berlaku di di Sabah dan Sarawak kad burung-burung di Sabah uh, kad banci dan juga IM13 semalam dibangkitkan oleh sempurna. Saya rasa ini boleh kita selesaikan dengan menubuhkan satu kuasa dan akhirnya apa yang perlu kita berikan adalah identiti yang boleh diterima bukan hanya kerajaan tetapi juga boleh pakai oleh segala agensi, bank, perniagaan yang boleh ada. Tetapi kalau kita nak naikkan tarafnya lagi, saya minta supaya Malaysia memperjuangkan dalam United Nations sesuatu yang boleh kita bawa perjuangan untuk menentukan the stateless citizen of the world ini diberikan taraf supaya mereka boleh uh, pindah randah daripada satu tempat ke satu tempat dengan menggunakan uh, pasport United Nations dan tidak semata-mata diberikan uh, uh, sesuatu bebanan kepada kerajaan Malaysia. Sebab kita ramai sangat. Kita ada daripada Rohingya. Kita ada di Sabah. Kita ada di Sarawak. Di seluruh negara ni ramai sangat orang. -orang.